pagi. Kepada semua yang berada di Dewan 2020, sila patuhi SOP nombor baharu, elak 3S dan amal 3W. Tuan-tuan dikehendaki mengikut waktu temujanji dan hanya tiba di pusat PBB 30 minit awal sebelum waktu temujanji. Hanya seorang waris dibenarkan untuk masuk ke dalam dewan bagi membawa warga emas uzur okay, untuk menerima suntikan. Kepada tuan-tuan yang datang daripada kawasan merah dan daripada luar Perlis atau mempunyai kontak rapat keluarga, rakan serumah yang dikuarantin atau positif COVID-19, sila maklumkan kepada petugas kaunter ketika mengambil nombor giliran. Waktu tidak adalah tidak dibenarkan bagi warga emas OKU yang terlepas tarikh temu janji. Sila tunjukkan kepada petugas tarikh di Majdatra untuk kebenaran masuk ke dewan. Ulang suara kepada semua yang berada di Dewan 2020, sila patuhi SOP nombor baharu, elak 3S dan amal 3W. Tuan-tuan dikehendaki mengikut waktu temu janji dan hanya tiba di PBB 30 minit awal sebelum waktu temu janji. Hanya seorang waris dibenarkan untuk masuk ke dewan bagi membawa warga emas uzur OKU untuk menerima suntikan. Kepada tuan-tuan yang datang daripada kawasan merah dan daripada luar Perlis atau mempunyai kontak rapat keluarga, rakan serumah yang dikuarantin atau positif COVID-19, sila maklumkan kepada petugas kaunter ketika mengambil nombor giliran. Poin adalah tidak dibenarkan. Bagi warga emas OKU yang terlepas tarikh temu janji, sila tunjukkan kepada petugas tarikh di Majdatra untuk kebenaran masuk ke dewan. Sekian, terima kasih.